A. Four. Apple. B. Four. Ball. C. Four. Cat. D. Four. Dog. E. Four. Elephant. F. Fish. Four. G. Goat. H. Helicopter. Four. I. Ice cream. Four. J. Jet. K. Kite. Four. L. Lion. M. Monkey. Four. N. Nose. Four. O. Orange. Four. Pencil. Q. Four. Queen. R. Rabbit. S. Four. Sun. T. Four. Truck. U. Umbrella. V. Van. Four. W. Watermelon. X. X-ray. Four. Yo-yo. Zebra.